Peruan santah tadi negeri Perak mengikut hierarki dinamakan sistem bergilir. Tak seperti di negeri lain, anak raja sulung tidak akan mewarisi tahta secara langsung. Baliknya mereka perlu mengikut sistem bergilir dengan raja-raja bergelar. Pertama Sultan Perak, yang kedua Raja Muda, yang ketiga Raja di Hilir, yang keempat Raja Kecil Besar, yang kelima Raja Kecil Sulung, yang keenam Raja Kecil Tengah, dan yang ketujuh Raja Kecil Bongsu. Tapi apa dilihat faktor umur, Raja Kecil Besar akan menjadi bakal Sultan, manakala Raja Kecil Sulung akan menjadi bakal Raja Muda. Raja Kecil Sulung merupakan ananda kepada almarhum Raja Ashman, iaitu adinda kepada Sultan Nazrin.